Negara-negara Islam perlu senada dan tegas untuk tuntut keadilan buat rakyat Palestin dengan memastikan Israel diheret ke muka pengadilan. Tegas Perdana Menteri ini mengambil kira segala jenayah dan kezaliman rejim Zionis terhadap Palestin sejak puluhan tahun lalu. Datuk Seri Anwar Ibrahim menekankan selain memperjuang hak pelindungan dan akses bantuan kemanusiaan, semua pihak perlu membantah pencerobohan dan pendudukan haram Israel di Palestin. Ia punca utama konflik berkenaan terus berpanjangan. Perkara mengenainya, beliau suarakan semasa mengadap putera mahkota Arab Saudi, Muhammad bin Salman di Istana Yamamah Riyadh. Pada sesi mengadap itu, Perdana Menteri turut menzahirkan penghargaan atas kepimpinan di Pamer Arab Saudi dalam perkara berkait umat Islam termasuk konflik Israel-Palestin.